Terus kita nomor sini ada. No, ni tu vas a tener.
Tem que parar o mundo, mas vai ligar. Kau kahal kena ram. Kahal sulai mana? Ane tanya ni apa sahaja. No, Hello, Papa. Papa. Anak semar kah? Anak semar kah? Oh, maru banyak. Bukan kaji do, lagi sekarang ke top kereta banyak. Mau bukan nak ke flight lah, nak. Jalan dah. Asir bat kau dah nak. Ada rekod dek. Abang muka sahaja. Abang gay. Bye.